Nampak ke saya pakai background hitam ni? Saya harap nampak lah. Tak nak lah, nanti kamu tak nampak. Okay, so dia dah out of syllabus tapi kita still boleh apply lagi dalam kita punya jalan kira kita. So find the square root of negative 3 plus 4i. That means we have square root of negative 3 plus 4i. Ini yang kita ada. Okay. So apa yang kita nak cari? Kita nak cari another complex number lah. Square root negative 3 plus 4i is equals to some complex numbers. So apa yang kita boleh buat ialah kita let square root negative 3 plus 4i is equals to a plus bi. Okay. So now we have square root negative 3 plus 4i is equals to a plus bi. So what we wanted to do is to find a and b. Find a and b so that we have another complex number. So kat sini equation je lah. So we have square root here. Kalau pindah sebelah dia akan jadi square. Okay, so kita ada negative 3 plus 4i is equals to a plus bi squared. Okay, so ini semua ialah complex number biasa lah. So the first part je yang out of syllabus, yang lain semua kita boleh apply lagi. So now we just nak cari complex number. Apa yang kita buat? Macam mana nak cari a plus b? Apa yang kita buat kalau nak cari complex number? Anyone? Apa yang kita buat kalau kita nak cari complex number? Kita nak cari a, b, by comparing this. Yes, by comparing. So by comparing betul, tapi sekarang belum boleh compare lagi sebab kita ada square. So what we have to do is we have to expand right hand side. So we get a square plus 2abi plus b square I square. Kita akan dapat negative b square. Okay, so negative b square sebab I square is equals to negative 1. So here would be negative b square lah. Alright, so now we just compare real number and real number, imaginary part dengan imaginary part. Real with real, imaginary with imaginary. Okay, so we have a square minus b square equals to negative 3. 2ab is equals to 4. Okay, by comparing lah macam kamu cakap tadi. By comparing. Okay, so macam biasa settlekan. Dekat sini dia simultaneous equation dia lain sikit lah. Kamu akan jumpa ni dekat soalan 30 something, saya tak ingat. So now kita buat complex simultaneous kita kat sini. So a square minus b square is equals to negative 3, 2ab is equals to 4. So apa yang kita boleh buat? This is our first equation, this is our second equation. So kita let lah kat sini, kita ada a is equals to 4 over 2b. Okay, a is equals to 4 over 2b. So we just substitute into equation 1, substitute a equals to 4 over 2b into 1. So we will have 4 over 2b squared. 4 over 2b tu boleh simplify kan? So simplifykan siap-siap lah. Kita akan dapat 2 over b. So kita akan dapat 2 over b. Okay, cancel out 4 dengan 2 ni, kita dapat 2 over b. So we just substitute into equation 1, we will get 2 over b squared minus b squared is equals to negative 3. So now we have a quadratic equation apparently. Indices, atas kena square, bawah pun kena square kan. So we will have 4 over b square minus b square is equals to negative 3. Okay, so quadratic equation kita tak nak ada fraction dekat sini. So apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh buat untuk the whole equation ni? Kita nak hilangkan b squared. Anyone? Multiply by b square. Yes, thank you. Darab dengan b square. So kita ada 4 minus b to the power of 4 equals to negative 3b squared. Okay, so susun kita akan dapat b to the power of 4 minus
3b square minus 4 equals to 0. Which is ini ialah index equation yang mana kita akan tengok dekat chapter 2 nanti. Index equation, index question pula. Index equation. Okay. So nanti kita akan tengok lagi macam mana, tapi saya rasa ramai yang dah tahu macam mana nak buat. Biasa kalau quadratic equation ataupun bila power kita 2 dekat sini, simple je kita boleh tekan calculator yang equal n tu kan. Tapi since kita ada power 4 dekat sini, apa yang kita boleh buat? Siapa tahu? Yang dah belajar mesti tahu. Apa yang kita boleh buat dekat sini untuk tukarkan kepada quadratic. So apa yang kita boleh buat? Saya nak tukarkan ini kepada 2. Kita guna factorization. Kalau kamu factorize, kat sini tak boleh factorize. Contoh saya factorizekan b square. Sini betul jadi b square minus 3. Sini tak ada apa-apa. Kita tak boleh factorizekan b square sebab di sini tak ada b square. Square root. Pindah 4 pergi sebelah. 2 power 2. Pindah 4 pergi sebelah, contoh b4 minus 3b square equals to 4. Okay, so b square minus 3 equals to 4. Okay, ini kan contohnya. Kamu bawa b square pergi sebelah ke? Pun tak boleh juga. Macam mana ni? Macam mana kalau saya nak jadikan ini squared? Kita akan belajar lagi lah, jangan risau. Kita akan belajar nanti dekat chapter tu. So, how? Apa yang kita buat ialah kita akan let. Apa pula ni? Kita akan letkan. Okay, ini main step dalam index equation. Siapa tahu nak let apa? Let's say saya letak u. Let b square. U is equals to b square. Okay, let u equals to b square. So macam apa yang kamu dah belajar dalam indices sebelum ni, dalam video sebelum ni kita tahu b square is equals to b to the power of 4. So since kita letkan u equals to b square, so dekat sini kita akan dapat u square equals to b to the power of 4 lah. So now here yang dekat sini dia akan jadi u square minus, so ini ialah u kita minus 3u minus 4 equals to 0. Okay, so now kita dah dapat quadratic equation. Kita boleh simply tekan calculator kita. Okay, ini ialah main step dalam chapter 2 nanti kita akan belajar lagi lah. Ini main step let ni. So di sini kamu akan dapat berapa? 4, 3. Betul ke? Salah. 4, 1. Negatif, positif. U is equals to negative 1, U is equals to 4. Okay. Tapi dekat sini U bukan jawapan kita. Kita cari soalan, kita cari jawapan untuk B. So jangan lupa ini kita kena tukar balik. So U ni kita kena tukar balik lah menjadi B. So U ialah B square. So B square is equals to negative 1, B square is equals to 4. Okay, kita tukar balik. Tukar semula. Jangan lupa tukar semula. Sebab kita nak cari B, bukan kita nak cari U. U tu yang kita letkan sahaja. So for this one, tak ada masalah. B square is equals to 4. B equals to apa? 2. 2 sahaja ke? Negative 2 Negative 2. Yes. Jangan lupa lagi satu kali. Ini yang paling penting juga. Positive, negative, square root 4. Which is kita akan dapat positive, negative 2. Okay, 2 jawapan dekat situ. Kalau kamu lupa letak negatif tu, maksudnya kamu hilanglah satu markah dekat situ. Okay, how about this one? B is equals to square root negative 1. Boleh? Dalam square root boleh letak negatif? Tidak, Miss. Tidak boleh, Miss. Ya, tidak boleh. Kita belajar ini ialah imaginary. So apa yang kita buat dekat sini, kita akan reject dia. Okay, rejected. So lupakan dia. So our answer for B is B equals to negative 1. Lagi satu B is equals to 2 dekat sini. Okay. Alright. So, kamu akan apply juga ni dekat soalan 30 something tak silap saya. Tak ingat lah. Okay. So ini serba sedikit on chapter 2 juga. Nanti kita akan belajar index equation. Okay. Alright.
Any more question? Miss, Ya. yang B negatif 1 tu dapat dari mana? B negatif 1. Negatif 1 pula. Negatif 2. Negatif 2. Terima kasih. Okay. B negatif 2, B positif 2. Okay. Macam tu lah kalau saya rakam video seorang-seorang. Apa-apa je saya tulis. Pembetulan dekat lecture note pembetulan dekat lecture note dekat sini ialah the first video yang indices tu kat sini saya tertinggal 10. Okay, betul kan? Siapa yang buat betul-betul dia perasan lah. Thank you kepada yang tegur. And cert, saya bagi tahu dah juga. Cert pula log. Video yang ketiga. Mana? Di sini. Sini tak ada positif kan? Negatif. Negatif tu buang. Okay. So kita dah habis dah chapter 1 sebenarnya. And then we can proceed to chapter 2 which is lebih kurang sama je dengan. Okay. Ada sesiapa ada soalan lagi? Tutorial, attendance. Tapi tak adalah saya nak bagi tahu jawapan untuk attendance, kamu kena buat sendiri. Miss, Saya. soalan 40 lagi. Soalan 40. Yang saya dah discuss ke soalan? Given a complex number z equals to 1 minus square root 3i, determine the value of k if conjugate z square equals to k1. Sekejap saya ada soalan tu kat sini. Okay. Soalan 40, soalan complex number. Given complex number 1 minus square root 3i, determine the value of k if conjugate of z square equals to k1 over conjugate z. Okay. Z square conjugate equals to k1 over z conjugate. Okay. Masukkan apa yang kita ada complex number kita. Kita ada complex number, dia bagi 1 minus square root 3i. So, kita terus letaklah. Kalau tak ada, kita akan gunakan a plus bi. So now, ini ialah square and then conjugate kan. Buat salah satulah. So, kita boleh squarekan dulu. So, we have 1 minus square root 3i square conjugate. Okay? Equals to k1 over conjugate of z. So that will be 1 plus square root 3i. So next, kita simplifykan je lah. Sekejap, apa ni? Okay. Ini conjugate bukan fraction. Ini conjugate. Maksudnya kita belum conjugate lagi lah. Saya letak bar panjang dekat situ, maksudnya kita belum conjugatekan lagi. So apa yang kita boleh buat, ataupun kamu boleh je buat dulu, kita cari dulu z square. So z square kita ada 1 minus square root 3i square. So sini akan jadi apa? Sama-sama. 1 minus 3. 1 minus 3. Ni kesalahan yang saya cakap jangan buat tu. 1 minus 2 square 3i. 2 square root 3i, betul. Belakang plus minus Minus 3. minus 3, betul. Minus 3. Okay. Yang belakang ni negative square root 3i squared. Okay. Negative square root 3i squared. Negatif kita squarekan akan jadi positif. Square root 3 kita squarekan akan dapat 3. I kita squarekan akan dapat I square. So kita akan ada 3 I square sebenarnya lah. So I square sama dengan negatif 1. So kita akan dapat negatif 3. Okay, so please expansion square dekat sini tolong jangan salah. Okay, tolong jangan buat silly mistakes kat situ. Tolong jangan buat 1 minus 3. Okay. Alright, so
kita dapat negative 3 sebenarnya kat situ, betul tak? Betul ke ni? Z square negative 3. Sekejap Macam salah je saya kira tu, betul ke? Oh, okay, betul lah. Okay, so ini jawapan kita. So dekat sini we will have 1 minus 3, we will get negative 2 minus 2 square root 3i. Okay, so ini ialah z square kita. Since dia nak z square conjugate, so di sini ialah z square conjugate, maksudnya kita ada negative 2 plus 2 square root 3i. Okay, so we simply put negative 2 plus 2 square root 3i equals to k 1 over 1 plus square root 3i. So yang kanan tu boleh darab dengan conjugate lah, 1 minus square root 3i over 1 minus square root 3i. Okay, so expand, lepas tu kamu just comparekan je lah. Comparekan jawapan kamu apa. Boleh ke buat sendiri yang tu? Ke dah buat dah? Boleh Miss. Okay, boleh try sendiri yang tu. Teruskan. Nanti kamu akan dapat coefficient lah dekat sini. So keluarkan coefficient kamu, itu akan jadi K kamu lah. Right? Okay. So itu soalan 40 tutorial. Soalan tutorial ni nanti saya akan suruh submit saya akan pilih questions. Saya akan suruh kamu submit bila saya akan update TGC. Okay, so by sekarang kamu kena completekan lah. Okay, any more questions from tutorial? Miss, Okay, saya. soalan 21E. 21 E. Okay. Sebelum kita pergi 21 E ni, saya nak explain yang ni dulu boleh tak? Soalan 15J. Okay, which is last class saya rasa ada orang tanya. Okay. Soalan ni. Okay. Sekejap lagi saya pergi soalan 21E tadi Alright, soalan indices. Soalan ni ialah soalan favorite objective questions. UPS kamu akan jadi objektif. Final exam kamu kita masih lagi belum decide sama ada objektif ataupun subjektif. So kita just prepare for the best lah. Mana-mana yang penting kita prepare. Kalau kita boleh prepare guna calculator, jawab soalan tu guna calculator, kita guna je. Okay, apa-apa kemudahan kita boleh, kita guna. Okay. Tapi kalau soalan subjektif, every step kena tunjukkan. Okay, we have to show every single step. So for this question, indices, basic mathematics kamu kena bagus lah. Maksud saya daripada basic mathematics tu maksudnya samakan denominator, indices kita yang kita baru belajar, daripada bahagi tukar kepada darab. Okay, so now the question asks to simplify. So daripada tengok macam ni, obviously kita tak boleh cancel mana-mana pun. R dengan R tak boleh cancel lah. Ini dengan ini tak boleh cancel, jangan macam-macam. Okay, so the first step yang kita boleh buat ialah we have to equate the denominator. So for each of this, kita kena equatekan denominator kita. So we would have R S plus 1 over S. Nampak ke? Jelas ke? Jelas lah. Nampak, Miss. Jelas, Miss. Alright, power R. And then we have RS minus 1 over S. Power S over by SR plus 1 over R. SR minus 1 over R. Okay, saya harap kamu semua boleh samakan denominator lah. So apa yang saya buat ialah kita samakan denominator untuk ni. So kita akan dapat RS plus 1 over dengan S. Okay, alright.
So denominator dah sama, power semua masih ada. Semua power masih ada. So menggunakan konsep indices yang kita dah belajar, which is we have A over B power by M, we will get AM over BM. Okay, so now we separate these two, so we will get RS plus 1 to the power of R over SR, and then we will get RS minus 1 to the power of S to the power of S, dan seterusnya lah. SR plus 1R, R to the power of R. Mungkin kamu akan confuse sebab dia banyak sangat huruf, tapi tak ada masalah pun. Kita kena kawan dengan huruf-huruf ni. Kita bukan kawan dengan nombor je. Okay, so itu yang kita ada. Lupa letak ni pula. Bahagi. Okay, so one big expression dekat situ. Apa yang kita nak buat next? Apa yang kamu rasa kamu nak buat? Anyone ada idea yang dah buat? Apa yang kita boleh buat? Darab dengan tepi. Darab dengan yang tepi. Betul, betul. Yes, betul. Sebelum kita pergi darab dengan yang tepi tu, why not kita cuba simplifykan lagi yang di sini. Saya tak nak, okay? Bahagi, saya tak nak bagi sebab too many fractions. Dalam apa-apa jalan kerja kita, kalau banyak sangat fraction tu, kita tukar, kita simplifykan. Okay? So kalau bahagi ni, kita tukar jadi darab, dia jadi apa? 1 over yang semua tu. Over, ya betul. Okay, so kamu cakap tadi kita darabkan dengan yang tepi So ini darab dengan ini darab dengan yang ini. So kita akan ada RS plus 1 R RS minus 1 S bahagi dengan SR SS. Okay, so the whole thing ni kita nak tukarkan jadi darab. So dia akan jadi darab dengan 1 over kejap macam mana saya nak senangkan. Okay, kita tukarlah, kita biar jadi dalam fraction dulu. Bahagi. Kita darab dulu So we will have yang bawah SR plus 1 R SR minus 1 S over dengan RS R RR RS. Saya harap kamu faham lah apa yang saya tengah buat ni. Yang ini ialah yang di bawah. Yang ini ialah yang di atas. Okay. So macam mana apa yang kita cakap tadi, kalau bahagi, yang bahagi ni kita tak nak. Kita nak tukarkan dia jadi darab. So kalau jadi darab kita kena 1 over kan. So what we have here is yang atas RS plus 1 R RS minus 1 S over SR SS multiply by, so ini akan jadi terbalik lah. Okay, sebab kita darabkan, dia akan jadi terbalik. So yang ini akan duduk di atas. So we will have RS divided by SR plus 1 R SR minus 1 S. Kat situ. Okay? Alright. So sekarang kita ada fraction dengan fraction. So apa yang sama kita boleh cancel out. RS plus 1R dengan SR plus 1S. Apa pula ni? RS plus 1R dengan SR plus 1R ni benda yang sama tak? Ya, Miss, sama. Betul tu, sama. Okay, so ini boleh cancel. Ini sama tak? RS minus 1 dengan SR minus 1S ni sama tak? Sama. Sama juga. Boleh juga cancel. So now we have left with RR RS over SR SS. Okay. Alright, so base sama, base R, power ni kita buat apa?
Kalau darab? Plus. Tambah. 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 S. Bawah pun sama juga, SR tambah S. Okay, so menggunakan konsep yang first kita apply tadi, yang ini kita boleh keluarkan power tu since dia punya power sama. So now we will have R over S to the power of R plus S. Simplify. Okay, so itu simplified indices. So kalau tengok soalan tu sekali mungkinlah confuse sikit, tapi kalau kita pergi one by one, sebenarnya dia simple mathematics je, betul tak? Kalau kamu perasan, simple mathematics je, kita susun darab jadi bahagi, bahagi jadi darab, simple indices. Cuma kalau tak ada idea dekat situ susah sikit lah. Okay? Nanti kamu boleh buat balik, tengok satu-satu, kalau tak faham boleh tanya saya. Okay. So now kita tengok soalan tadi, kamu cakap 21E. 21E 2 ln x minus 4 ln 1 over y minus 3 ln xy. Ada yang dah buat ke? Saya dah buat. Okay, good. So 2 ln x minus 4 ln 1 over y minus 3 ln xy. So basically kat sini semua rules of logarithm. First log. First log nak kena check apa? Base. Base. Second kita check dia punya power. Kuasa. Baru kita tengok operation dia. Okay, so base semua ialah ln. Okay, semua ln, so tak ada masalah. Settle, boleh teruskan. Next is we have to check the power. Okay, so power dekat sini kita ada 2 yang di depan, so kita boleh naikkan dia jadi power. Sama juga 4 dekat sini ada 4 dekat depan, so by using rules of log yang kita dah belajar, kita boleh naikkan dia ke atas. Sama juga ini kita boleh naikkan ke atas. Okay, so 3 benda ni kita naikkan. Okay, so now we will have ln x square minus ln 1 over y to the power of 4 minus ln xy cube. Okay, so power semua naik atas. Depends lah on the question, sama ada power tu kamu kena naik atas ataupun power tu turun bawah. Tapi kita mesti kena check power. Depends kepada soalan kita. Okay, so now we continue with the operation. So operation kat sini minus. So, kalau minus tu tambah, tolak, bahagi, darab? Bahagi. Bahagi. Okay, bahagikan log tu akan berada dalam satu rumah. Okay, so ln satu rumah x square 1 over y to the power of 4. Maksudnya kita ada x square bahagi 1 over y to the power of 4. Nak naikkan siap-siap pun tak ada masalah, boleh juga. Bahagi lagi dengan xy cube. Okay. Okay, so now just simplifykan apa yang ada kat dalam tu lah. Okay, kita bawa keluar lah. Nampak sikit. X square kat sini 1 over y to the power of 4 is y negative 4. Kat sini kita ada x cube, y cube. Okay, so x square, x cube akan tinggal x, betul tak? Okay, Betul. di bawah. Y negative 4, y 3. Tinggal apa? Negative 4 minus, negative 4 plus 3 akan dapat? Negative 1. Negative 1. Tapi di bawah kan, ini kita buat operation kita di bawah. So kita akan dapat y negative 1. So di atas satu lah. Okay. So y negative 1 tu kita boleh bawa ni atas. So we will have y over x dekat situ.
Okay, so ln y over x. Betul ke jawapan dia? Ln y over x. Ya. Betul? Okay. Alright. So basically log, sama juga dia akan apply untuk kita punya second chapter kita nanti bila kita buat log equation, which is lagi banyak jenis soalan, and saya ada banyak sangat soalan daripada A sampai Z saya ada soalan. First kita check base kita, and then kita check power, sama ada naik ataupun turun lah, and then operation kita. Okay, and then ini semuanya simple mathematics, basic mathematics, cancel out. Okay, alright. Ada lagi? Soalan ni pun soalan tutorial juga. Yang belum try saya boleh sila try sampai dapat. Kenapa tiba-tiba ada jawapan? Okay. Ya, ada satu soalan yang saya nak bincangkan. Ya, ada satu soalan saya nak bincang. Okay, soalan ni. Prove that log x y square. Kejap saya ambil masa 10 minit lah. Okay, prove that log x y square times log y x cube is equals to 6. Okay, bila soalan dalam mathematics, ini awal-awal saya bagi tahu bila soalan suruh prove atau show, prove ataupun show, apa yang kita kena buat, bukan buat serentak equals kiri kanan. Contohlah, saya nak buat 1 tambah 1, soalan suruh show 1 plus 1 is equals to 2, contoh. Okay, kita tak boleh buat serentak tak boleh buat serentak. Itu dari segi jalan kira salah. So apa yang kita boleh buat ialah kita kena ambil salah satu. Kamu kena choose salah satu. Sama ada kita choose left hand side ataupun kita choose right hand side. Okay, nanti dalam trigo kita akan belajar lagi banyak lah pasal ni. Tapi saya bagi tahu awal-awal bila kita show, kita tak boleh buat serentak. A is equals to A dan seterusnya. Okay, so obviously kat sini takkanlah kita nak mula daripada kanan kan. Kanan tu tinggal nombor je. So kita akan mula daripada kiri. So from the left, we will have left hand side equals to log x y square times log y x cube. Okay, so biar je kat situ. Equals to 6 tu buat macam kamu tak tahu pun jawapan dia ialah equals to 6. Okay, kita akan come out dengan jawapan equals to 6 tu nanti. Okay, tak boleh buat macam ni equals to 6, equals to 6, equals to 6, equals to 6. Salah. Lepas tu nanti final answer kamu 6 equals to 6. Okay, ni salah. Right? Salah dekat situ. Right. So, balik semula kepada log kita. Saya ada satu soalan. Adakah log x y square? Okay, sekejap lagi saya tanya soalan tu. Kita teruskan dulu. Apa yang kita nak buat sekarang ni? Samakan base. Yes, betul. First kita check base kan? So kita samakan base. Kamu nak tukar base x ke base y? Mana-mana aja. Ya, betul. Mana-mana je. Let's see lah, saya pilih x. So like log x y square. So dekat sini akan jadi, buruknya. Log x atas apa? X cube. X cube. Okay, yang besar di atas, yang kecil di bawah. Log x, y. Okay, change base mesti kena tahu Okay, so power. Next power. Macam tadi, yang daripada depan kita bawa pergi atas. So sekarang kita kena turunkan dia ke bawah pula. Okay, depends on the question lah. Sebab sekarang tak ada operation. Okay, bila tak ada operation ni kita tahu kita kena cancel out something. So kita turunkan semua power. So kat sini kita akan dapat 2 log xy. Kat sini kita akan dapat 3 log xx over log xy. Log xx akan jadi apa? Satu. Log xy dengan log xy tu boleh cancel tak? Boleh. Boleh. Boleh miss. Okay, log xy cancel. So kita end up dengan jawapan dia. 2/3. Kita dapat 6. Which is sama dengan right hand side. Shown dekat sini. Okay, so ini ialah soalan show. Okay. Daripada left hand side, show, dapat right hand side. Okay, bukan left hand side sama dengan right hand side. Bila tu tak jadi serentak. Okay, right, soalan yang saya nak tanya tadi ialah kalau kita ada, contoh kalau saya ada log x 2 times log x 3
3, adakah dia sama dengan log X 2 tambah log X 3? Sama tak? Tidak. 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 So log X 2 tambah log X 3 jadi apa sebenarnya? Tiada. Tiada. Log Log X. X 6. Log X. Log X ini akan jadi log X 2 darab dengan 3 berada dalam satu rumah. Log X 6 sepatutnya. Okay. So please don't make this silly mistakes. Ini ialah satu benda. Log X 2 satu benda. Log X 3 satu benda. Okay. Tak ada operation pun yang terjadi dekat situ. Ini yes, ada operation. Okay. Tolong jangan buat mistakes macam ni. Okay, ini Miss. common mistake. Ya saya. Saya mau tanya, ada kan yang lepas line kedua tuh, Line tuh kedua. power dia boleh turun sedia kah? Kuasa 3 tuh. Apa ini? Iya. Boleh turun ke? Boleh turun. Iya. Ya boleh. Boleh buat sedia kan? Oke. Okay, Boleh? Boleh? Oh ya boleh. Kalau ini kamu tahu sama dengan 1, boleh terus jadi 3 lah dekat sini. Tak ada masalah. Alright. So itu untuk log lah. Ramai sebenarnya log tak susah pun, tapi ramai yang macam saya cakap kamu buat silly mistakes tu. So nanti saya akan letak juga practice untuk those yang rasa macam tak confident lagi nak buat log ataupun index dengan Surds. Saya akan letak practice dekat GC. Siapa nak buat boleh cuba buat sendiri. Okay. Alright. So wih, lambat betul ni baru masuk. Okay, so saya rasa itu chapter 1. Kita akan habis dah chapter 1. Next week saya akan masuk chapter 2 and saya tak akan discuss any more questions. Nantilah saya decide. Mungkin kalau kamu ada soalan saya akan buat video separately. Ada soalan lagi? Miss, Ya. saya nak tanya yang nokta natural yang muka surat 8 exercise 2 soalan 2D itu macam mana pula? Macam mana buat? Mesyuarat pula. Muka surat. Oh tak, ini saya salah ni. Ni saya salah ni. Saya ada tertinggal something saya rasa. Oh, okay. Nanti Terima saya kasih, Miss. Nanti saya cek balik apa yang saya tertinggal kat sini. Okay. Alright. Okay. So saya rasa itu sahaja untuk chapter 1. So next week we will start on chapter 2. If you have any more question on tutorial boleh tanya. Kalau banyak sangat soalan tu nanti saya akan buat separate video lah. Tapi saya akan maklumkan nanti soalan apa yang kamu kena hantar. Okay. Okay. Saya akan update dekat GC soalan apa yang kamu kena submit. Alright. So don't forget to submit your work attendance dalam GC. Saya dah post as assignment. If you have any question boleh tanya. Kalau tak ada itu sahaja untuk hari ini. Miss, Ya saya. untuk assignment chapter berapa Miss? Dan chapter apa yang masuk PSPM? Assignment okay, nanti saya update yang ini. Okay, Miss. Yang terawal sekali ialah UPS lah. Yang paling awal sekali ialah UPS which is cover chapter 1, 2, 3. So sebelum daripada tu kamu jangan risau lah. Sampai kita habis chapter 3 jangan risau. Okay. Alright. Topik apa yang masuk dalam PSPM jangan risau. Itu tak perlu risau lagi. Nanti saya akan update. Okay. So for now kita belajar semua sekali. Okay. Semua benda penting. Semua kita belajar. Alright. Okay. Lagi satu saya nak cakap. Dalam Telegram tu kalau seorang dah cakap okay Miss. Dah lah. Okay. Saya rasa semua orang akan noted lah. Ni sampai 200 orang cakap okay Miss, saya pun tak tahu dah mana pergi message saya. Okay. So orang dah cakap okay Miss tu saya rasa semua orang dah faham dah. Alright? Okay? Boleh? Okay, Miss. Okay, Miss. Okay Miss. Okay, Miss. Boleh Miss. Alright, so itu saja. Thank you class. Kalau siapa-siapa ada soalan nak tanya, boleh stay dekat meet ni. Kalau tak ada, boleh keluar lah. Alright. Thank you. Thank you, Miss. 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 Okay. Thank you, Miss. Miss, boleh saya tanya soalan tutorial 18C? 18C.
Hmm. C, log 3 square root 2, 18. Ya C betul? Ya. Okay. So log 3 square root 2, 18. Ada dua cara sebenarnya untuk buat soalan ni. Kejap Okay. Log 3 square root 2, 18. So kalau soalan lain, contohlah kalau saya ada log 1 over 5 6 to 5 contoh soalan yang lebih kurang samalah. Log 1 over 5 6 to 5. Which is kat sini kita boleh change base dia. Okay. Kita boleh change, kita tahu 1 over 5 dengan 6 to 5 berkaitan dengan 5 to the power of something. So kita boleh change to the base 5. Log 5 6 to 5 over log 5 1 over 5. Betul? Ya. So now kita boleh tukar power. 6 to 5 ialah 5 to the power of 25. 25. 5 to the power berapa? 6 to 5? Four kan? Empat. Yes. 4. So 1 over 5 ialah 5 to the power of negative 1. Negatif. Okay, so kalau kita bawa power pergi depan, for log 5 over negative 1 log 5 kita akan end up dengan negative 4. Okay, right? Itu satu benda lah, itu contoh contoh je. Tak ada kaitan dengan soalan ni. Right. So satu cara ialah by change the base. Okay, so tapi kalau kita tengok dekat sini, kita ada 3 square root 2. Okay, so kita kena fikir sekarang ni, apa yang kaitan dengan 3 square root 2? Okay. Apa yang nak buat dulu ni? Tukar asas kepada 2 kami. Tukar asas kepada 2 boleh juga. Ataupun kalau kamu tengok 18 dekat situ, cuba kalau kita tekan calculator kita, square root 18 sama dengan berapa? Kalau kita tekan square root 18 is equals to 3 square root 2. Betul tak? Itu ialah knowledge kita. Square root 18 is equals to 3 square root 2 sebenarnya. Okay. So kamu ada idea dekat situ, kita boleh tukar square root 18 menjadi 3 square root 2. Which is sama dengan yang kat sini. Okay. Tapi kita tak boleh simply letak square root dekat sini. Okay. Kamu dah tukar soalan. So apa yang kita boleh buat ialah kita ada log 3 square root 2. Kita nakkan square root 18, tapi untuk buangkan square root 18 tu kita kena letak square. Okay, so soalan masih lagi sama sebab square root dengan square cancel out. Dia masih lagi log 3 square root 2 square root 18. Faham ke? Faham, Miss. Okay, so now by using properties of log 2, kita boleh bawa pergi depan. Okay, log 3 square root 2 lah buruknya saya tulis. 2 log 3 square root 2 square root 18. Okay. So now tadi kita tahu square root 18 is equals to 3 square root 2. So we can change 2 log 3 square root 2. This one we can change to 3 square root 2. So now ini semua akan jadi 1. So we end up dengan equals to 2. Okay. Simple je. Bukan simple lah sebenarnya. Kamu kena idea lah untuk 18 tu. Ataupun boleh juga untuk tukar base. Tak boleh tukar base 2. 18 3 square root 2. Yelah macam tu. Faham ke?
Macam mana? Faham. Alright. Faham. Okay. Alright. Hello, Miss. Okay, ya. Saya mau tanya work attendance for video 2. Work attendance untuk video 2. Tak ada soalan pula kat sini. Oh, ini. Alamak, ini video 3. Okay, kenapa Soalan apa? Soalan untuk video 2, work attendance. Saya tidak pandai buat. Okay, apa yang tak pandai buat tu? After saya ganti itu sign itu kan yang Apa ganti tu? yang after saya tukar itu 2 square root 5 Okay. plus 1 tuh kan yang harap dia tuh, and then saya lost sudah. Okay. Saya tak adalah nak bagi jawapan. So, ini kamu dah buat kan? Kamu dah rationalize kan, betul? Kan? Iya. 2 plus square root 5. Iya. 2 square root 5 minus 1. Kamu buat apa? Rationalize kan? 2 square root 5 plus 1 over 2 square root 5 plus 1, betul? Kan? Iya, Miss. Make sure kat sini dah betul ini Ya. atas kan? So apa yang kita buat, kat sini kamu akan dapat jawapan lah. Dapat jawapan something over something. Okay, so kita sambung yang di sebelah. Plus 1 over square root 5. Sama juga kita kena rationalize kan. Ingat rationalize kan ada dua, multiply by its conjugate or multiply by itself. So dekat sini kita ada square root 5 sahaja. So kena multiply by itself. Square root 5 over square root 5. Okay, so kamu akan dapat square root 5 over 5 lah dekat sini. Okay. Okay, Miss. Thank you. Yang kamu kena buat ialah tambah tolak je lah. Mana yang ada over 5 dekat sini, kamu tambahkan je dengan yang dekat sini. Okay. Ataupun mana yang ada square root 5 yang boleh tambah, kita tambahkan sahaja. Okay. Yang ini yang di sini kamu boleh separatekan lah apa yang kamu dapat. Okay. Okay, Miss. Thank you. Okay.